bersama dalam kuis pusing-pusing. Adik adik semua ready? Are you ready? Ya? Yeah? Are you ready? Ya, yeah, we are ready. Okay. I'm ready, ya. Okay. Soalan ni senang kan? Macam bilakah Malaysia mencapai kemerdekaan? Tahun bila? Siapa boleh jawab? Tahun bila? Angkat tangan, angkat tangan. Okey, Kam. Okey. Wah, tuan rumah nombor satu. Ah, tu dia. Apa pun nama? Tu dia. Okey. Okey, jawapannya? 1956. 1956. Oh, right. Okay, wow. I think. Okay, yeah. I ask you in English. Yeah. I ask you in English. Alright. Senang ni, lagi senang. Senang betul, nak? Alah. Angkat tangan siap-siap. Apakah okay. Tajuk lagu kebangsaan negara Malaysia? Tajuk. Jom nyanyi di sekolah ni. Lagu apa? Tangan dulu. Okay. Tanya nama dulu. Ayah nama apa? Mak Ayah. Bukan tanya dia, nama ayah dia. Siapa nama? Muhammad Ahmad Daniel. Wow. Jawapan dia apa? Negaraku. Betul. Ah, Ahmad Daniel ini pakai baju bau. Jangan beri kat abang. Abang tak ada baju ni. Soalan senang sangat. Awak hampa tak tahu lagu kebangsaan ni. Okey, ini lagi senang. Perempuan suka bunga kan? Suka. Siapa lelaki suka bunga? Ada tak? Tak kisah. Cium bunga lain. Ayah mantau itu kumbang. Alright. Soalannya apa? Bunga kebangsaan. Tak kena. Ini pulak. Yang ni lah sebab kecil je. Nama cik apa? Nur Ashikin. Kalau besar mana? Nur Ashikin. Okey, Nur Ashikin. Apa bunga kebangsaan negara Malaysia? Raya. Betul English, lah. Bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris? Bunga raya. What is bunga raya in English? Do you know? Hai. Hai. High five. Hai. Hai. Okay. Selamat. Ah, nak siang. Dengar je. Belakang. Dan soalan seterusnya. Okay. Soalan keempat. Ini soalan yang keempat. Wah, laju lah. Okay, kita pergi kepada soalan yang mereka belajar tadi. Yang mereka belajar tadi. Ya, belajar. Dalam orang putih dia tanya. Soalan ini dalam orang putih. Kan? Ya. How to spell 17? Dia sebab tadi dia belajar. You see the teacher is looking at you. Kita ambil yang ini. Kita ambil yang ini. Okay. Tak apa nama? Muhammad Ibrahim Asri. Okey. Okey. S E B E N T E E N. Okey, teacher, is that right? That is correct. Okey.
United. United. Go, go, go. Go, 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 go. Go, ini panjang sikit soalan ni. Soalan pendek lah, tapi jawapan panjang sedikit. Sebutkan lima rukun negara. Okey. Okay. Habis dia, okay. Dia first, okay. Dia first. Okay. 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 Checklist, checklist. Okay. Kami juga. Okay. Kami sini. Nama apa? Nurul Aida. Nurul Aida. Okay, sebelum tu nak tanya Nurul. Best tak belajar Inggeris? Best. Tiap hari Jumaat, kan? Tiap Jumaat dengan Sabtu. Ah, Jumaat Sabtu. Dua hari. Lepas tu, tahu tak nama cikgu apa? Mr. Teacher. She doesn't know your name. She doesn't know your name. Okay. Okay, nama teacher nanti kita check lain, no? Tapi, lima rukun negara. Kepercayaan pada Tuhan. Kesetiaan pada Raja dan Negara. Keluruhan perlembagaan, kedaulatan undang-undang, sebenar dan kesusilaan. Oh. Terus kuat. Sekali. Tanya pada Nurul. Okay. Okay, bang. Tidak, kamu lupa. Hanya-hanya. Okay. Lagi kita bagi, kita bagi soalan khas untuk JKKT first. Soalan khas untuk dia. Dia tu dia.